children of God, and paint my tale of time's beginning. Seberapa cun grafik ini? Graphic quality allows switching between performance quality. You're not getting me.
So you have the ring? Have the ring? Good. This was born for your grandfather. The battle of the way. Mother? Yes. That's a good idea. That's a good idea. And that's the morning. First light. First light. Cantik-cantik lagi cyberpunk. Dibikin awal-awal kena serang. It is for you. The curtain is raised. Nothing is intended to sever from the branches of Ethos. Yeah.
You move. You move. Can I check your eyes, you hear me? We can attack north and cut west. Baru start namanya 16 menit. Oke lah juga grafik. Sama juga. Cantik lagi ghost. Cantik loh foto mod ini. Udah macam bos. Try lah dulu main heavy attack. Find and rescue your crew. Gimana crew?
funny. Que massa. Open door. Inside. Semat jalannya, jelek yang jalan ini, bongkok-bongkok. Lari? Lari, oke. Okay. Ya, ada tapak kaki, ada tapak kaki. Olehlah, grafik. Macam bukan game PS5. Oh ya, game PS4 pula banyak. Mana panjat? Oh. Yes! Assassin style. Semua boleh dipanjat. Makan. Find and rescue us, do you agree? Wah, ini nampak aisnya. Tadi tidak nampak. Oh, ini baru cantik grafik begini. Pelet-pelet. Tidak ada nampak stamina. Mana kita mau pergi ini? Lama sudah main, tak pandai main sudah. Not synchronized. Sana. Di atas kah? Oh tu di atas tu, ada view. This view kita lihat setengah jam tu. Yang paling penting ni, oops. Sinkrona. Ini baru mantap. Macam PS4 punya game je. Udah biasa banyak sama pro. Where that oath breaker is held sacred.
gini sudah nampak. Terbit matahari. Okay lah guys, see you on next video. Bye bye.